61. 36. 56. 19. 61. 62. 34. 63. Hey, 63. 64. 47. 18. 24. 65. -9. 14. -8. 35. 35. 27. 66. 51. 49. 62. 21. 11. 18. 66. 17. -4. 14. 16. -6. 66. 42. 11. 55. 3. 8. -3. 5. 18. 39. 67. 49. 13. 30. -9. 50. 63. 55. 34. 29. 5. 18. 45. 10. 37. 13. 41. 39. 21. 21. 21. 6. 12. 27. 50. 69. 19. 1. 58. 18. 70. 70. 30. 66. 70. 30. 50. 18. 62. 34. 11.
58, 47.